Terengganu Pro Asia Cycling Team TSG akan mempertaruhkan 7 pelumba tempatan bagi menggalas cabaran di Kejohanan Letua de Langkawi LTDL ke-18 yang akan bermula 21 Februari hingga 2 Mac ini. Mereka adalah Muhammad Harif Saleh, Muhammad Syahrul Mat Amin, Muhammad Saufi Mat Senan, Muhammad Nur Umardi Rosdi, Nur Amirul Fakhruddin Mazuki, Muhammad Zamri Saleh dan Muhammad Saiful Anwar Aziz. Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Said berkata, kerajaan negeri percaya semua pelumba tempatan yang dipertaruhkan itu mampu bersaing setaraf pelumba asing. Ya, saya berkeyakinan berasal kepada pasukan macam kita ramai juga pemain-pemain Terengganu yang mewakili pasukan-pasukan provinsi lain. Dia ni semangat dia orang masih ada. Bukan walaupun pasukan berbeza, nak pastikan bahawa dia menang. Dia rasa malu juga kalau kalah dengan pelumba Asia yang jabatan kecil sebagainya. Beliau ditemui pemberita selepas merasmikan majlis perkenalan 7 pelumba TSG 2013 di pentas budaya Batu Buruk Kuala Terengganu. Dalam majlis berkenaan, Menteri Besar bersama tetamu kehormat dan lebih 200 ahli persatuan dan kelab-kelab berbasikal negeri telah menyertai program Kayuhan Malam bertujuan mempromosikan penganjuran LTDL 2013.